Saniyafkahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka anta al-alim al-hakim Tawala kuwata illa billahi aliyun azim Nawaitu ta'lu wa ta'lim wa tazakura wa tazkira wa al wa al-intifa'a wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa du'a ila al huda wa dalalata al khair itiga awajihillah wa kurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala Allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashroba safihani safihani ya wahabu ya ghani قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين رب ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berkata Syekh Abdul Qadir Bin Abdul Muttalik Al-Mandiling Dalam kitab dia Penawa bagi hati Sehinggalah perkataan dia Fasal yang ke-6 dan fasal yang ke-7. Pada menyata kedua tangan dan dua kaki. Ketahui olehmu Sonya Allah Taala menjadikan ia ia Allah bagi engkau akan dua tangan dan dua kaki kerana beberapa manfaat yang bangsa akhirat dan bangsa dunia yakni tangan kaki digunakan untuk manfaat dunia dan akhirat salah kodok kita gunakan anggota kita untuk dunia tidak hak salahnya benda-benda yang bercanggah dengan keinginan tuhan eh? bercanggah dengan perintah Tuhan. Nah, ah mako. Mako adapung segala manfaat akhirah, Maka mengerjakan engkau dengan keempat-empatnya. Yakni dua tangan, dua kaki, akan segala pekerjaan kebajikan. Buatlah gapo dia kebajikan. Bersedekah guna tangan, tolong orang kau gapo kau deh. Seperti berjalan kepada masjid, guna tangan. Ambo eh jat guna tangan berjalan ke masjid. Guna kaki. Ada orang yang kata ambo tak guna kaki. Ambo naik kereta sopo tulo ya. Neh. Guna berik tangan, gia dok kaki belako neh. Dan kepada tempat belajar ilmu. Ni biasa orang guna kaki lah. Nak pergi kepada satu-satu tempat jari orang. Ne, start daripada rumah, lipat belakang, jalan dengan tangan. Cok, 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 Sapa kota baru. Orang gimnastik pun tak buat lagu tu. Jadi biasa, standard nak pergi kepada tempat mana-mana guna kaki. Mana kalau nak menolong orang kau, nak ambil barang, kait dengan apa, guna tangan. Nah. Dan berjalan kepada tempat perai. Perai sabi, guna kaki juga. Nah. Dan tempat mengerjakan haji guna kaki juga. Neh, buat haji, buat umrah, semua kita pergi Muzdalifah, pergi di Mino, pergi tak Ukuh pada Arafah, semua tu guna kaki berlaku. Haji dan umrah dan berjalan kerana ziarah dan menghubung rohing. menghubung silaturahim gi ziarah guna kaki tu antara ibadat-ibadat yang kaki buat bangsa akhirat. Dan yang lainnya daripada segala ibadat yang dikerjakan dengan dua kaki. Dan seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan. Ada orang nak buat maksiat. Ada orang nak curi. Ada orang nak gocoh orang. Kita pun pergi tangan dia. Yang buat benda lagu ni Nah, Ingat Tuhan. Lagi dia buat benda mungkar. Guna tangan, jari orang sekat guna kaki. Kalau tidak gocoh dengan kita pula, pakai tangan. Dan menulis akal ilmu, nulis. Maka tangan kita buat ibadat. Dan berjabat tangan dengan orang yang soleh, salah. Jari orang salah pakai kaki. Nah, sekalipun dia tak ada tangan, dia tak akan salah pakai kaki. Orang tak ada tangan pun tak salah pakai kaki. Nah, sebab kaki ni benda tak molek. Hmm. Jabak dengan orang soleh, salah dengan orang tua ke, salah dengan siapa dia dengan saudara kita biarlah tak soleh lah mana pun, salah. Nah. Eh. Dan yang lain daripadanya daripada segala ibadat yang dikerjakan dengan dua tangan. Dan ada pun segala manfaat dunia. Ini bagai dunia. Saat ni ibadat-ibadat yang dibangsa kepada kaki dan tangan. Sekarang manfaat tangan dan kaki jenis dunia, bangsa dunia. Dunia ni tak dosa. Tuhan mencipta ke dunia bukanlah untuk dosa. Tetapi kerana nak menzahirkan ke kehebatan Allah taala. Sebenarnya dunia dan seisinya adalah tempat kita berkenalan dengan Tuhan. Bukan tempat untuk kita melakukan ke maksiat kepada Tuhan. Nah. Maka ia itu berusaha dengan dua tangannya dan dua kakinya itu pada mencari harta benda. Eh, guna tulis pak kerak. Yang ni pak kerak ni dua tangan, dua kaki. Buat kerja, cari piti. Maka dosa tak cari piti? Tidak. Tak ada masalah. Dan segala tujuan engkau ikutlah. Menggunakan tangan kaki untuk minatmu. Hobimu, benda-benda tak dosa. -benda -benda. Maka benda tu bangsa dunia manfaat kaki dan tane bangsa dunia dan memelihara engkau dengan dia daripada mudarat seperti lari dengan kaki daripada binatang buah maka apabila binatang buah maka larilah lari guna kaki tu manfaat bangsa dunia tolak mudarat-mudarat atas muka dunia guna kaki dan seperti menolak dengan tangan akan kejahatan orang yang menerka ia akan dikau. Ada orang yang mari nak gocoh kita. Nak terka kita. Kita pun tepi pakai tangan. Oh, manfaat bangsa dunia. Dan berbula mensyukurkan nikmat kaki dan nikmat tangan itu. Bahawa engkau pakai akan keduanya tangan dan kaki pada segala to'ak ketuhan. Sama ada benda tu perbuatan taat memang ah. ataupun bangsa dunia tapi membuat jadi taat. To Neh, tolong orang kau gapo dia. Dan engkau pelihara keduanya daripada tiap-tiap maksiat, maka tu maksud kamu bersyukur dengan nikmat tangan dan kaki. Tapi kalau mulut dok sebut alhamdulillah tapi tangan tak buat apa tu suruh, tak tinggal apa tu yang maka kita tak bersyukur. Apa maksud tidak bersyukur? Dipanggil kufur nikmat. Syukur lawa dia kufur. Syukur lawa dia kufur nikmat. Apa maksud kufur nikmat? Nikmat yang kita perolehi daripada Tuhan sepatutnya kita guna untuk kebaikan. Tetapi kita guna untuk kejahatan. Kufur nikmat lagu ni. Sepatutnya nikmat kita guna untuk kebaikan. Kita guna ha jadi kufur dipanggil. Ya. Maka jangan engkau menyakiti dengan kedua tangan engkau akal yang ke pada syarak menyakiti dia. Jangan menggunakan tangan ah, ha, untuk guna menyakiti orang. Jangan engkau khianat dengan keduanya akal orang yang dipercayai engkau dengan dia. Mengguna kaki, guna tangan, curi gapo ko bentuk khianat menggunakan tangan. Dan jangan engkau pegang dengan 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 nya tu dia melainkan ake yang hara gapo dia ni ayat ni dan jangan engkau pegang dengan dia tu ake benda hara dan jangan engkau tulis dengan keduanya ake yang dilarang keedah dia benda yang tak boleh sebut tak boleh tulis benda yang hara tengok hara lukis. Benda yang hara apa ni? Hara sebut, hara hara tulis. Nah, benda yang hara sebut, maka hara kita tulis. Benda yang hara kita tengok, hara kita lukis. Gambar perempuan, hara kita tengok, kita pun lukis. Nah. Ha, maka hukum dia hara. Bagai yang hara kita sebut, ikutlah gapo-gapo lah. Maka kita pun tulis. Dalam yang syih kau gabar dia. Supa tulu sahaja. Nah. Daripada yang memberi mudara. akan orang Islam. janganmu tulis. Tulis dalam Facebook. Tulis dalam IG. Tulis dalam gapa dia kau. Buat-buat. Benda guna tangan. Benda-benda yang kita akan tanggung selamanya. Lebih-lebih lagi tulis kita dalam internet. Kita tulis sikit lah. Ya. Kita fitnah orang. Okay? Kita kata dia gini, kita buat gini. Maka tulisnya kita tersebar, kita mati pun tulisnya tu orang okay? dok baca lagi, dosa dok tambah lagu. Dan daripada ilmu yang diharakan seperti ilmu sihir, belajar ilmu sihir. Kok sembuh setep gapo dia maka dok tulis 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 tulis. Maka ilmu lagu tu hare, gapo sebab guna tangan. Tak boleh tulis. Dan jangan engkau berjalan dengan kaki engkau kepada tempat yang haram. Tempat tu haram kodok. Ha? Tempat itu dibuat tempat orang maksiat haram. Jadi haram situ, nah. Tempat tu tak dosa. So. Barang ni tu tak dosa. So. Tetapi tempat tu ada maksiat, maka kita pergi seperti buat benda haram. Nah, no. pergi tempat maksiat. Kalau tempat tu ditukar jadi tempat baik, boleh pergi depuk. Bukan diri tempat tu tu haram tu sendiri. Neh Ha. Kecuali lah tanah. Tanah diambil secara zalim. Neh kita rapah tanah buat baru Maka haram lagi di baru itu. tu. Tukarlah buat surah pun. Tak comel juga sebab tanah tu tanah haram. Neh ha. Dan kepada tempat orang yang zalim, gitu pun orang zalim. Tu jual gapo? Biasa orang dulu pergi jumpa orang Zoling kerana nak memperkenalkan orang. Pergi jumpa pemerintah yang Zoling. Pergi jumpa raja yang zolim. Tujuan eh? nak pergi kena orang ni. Nak suruh rigat orang ni kau gapa dia. Maka berjalan kepada pemerintah yang Zoling. Itu haram hukum dia. Nah. Melainkan kerana darurat terpaksa kena pergi. Misalnya ada sebab-sebab kita terpaksa kena pergi. Pergi dengan keadaan tidak reda tepat lagu tu. Neh, hmm. Pendeknya segala gerak engkau dan segala diam engkau. Kerana gerak dan dia kita ni sebuah kepada kaki nah. Kita gerak, kita dia. Sebesar-besar nikmat mu boleh gerak, mu boleh dia. Ada orang tu dia pacerah, tak gerak-gerak. Nah, seteruklah apa dia. Nyanyo ke dia. Neh. Sebesar-besar nikmat Allah Ta'ala ke atas engkau. Semua anggota kita yang tujuh merupakan nikmat yang besar. Apa peredah dunia dan seisinya kalau anggota kita tidak berfungsi? Apa peredah keindahan dunia kalau mata kita tak boleh melihat dia? Apa peredah tempat yang indah-indah kalau kaki kita tak boleh sampai kepada tempat itu? Eh, maka apa peredah dunia dan seisinya kalau anggota tubuh kita itu tidak berfungsi maka tujuh anggota tu hewi kepada kita tu merupakan tempat kita merasa ini nikmat makhluk eh kita boleh rasa makan kerana ada mulut kita boleh rasa ada perut deh kita boleh tengok benda yang indah kita boleh dengar suara-suara yang indah kerana apa kerana ada anggota tubuh Maka paling ke olehmu akan dia kepada ta'ak supaya adalah engkau daripada mereka yang mengetahui akan nikmat dan mensyukurkannya. Maka jadilah orang yang bersyukur dengan nikmat itu secara hakikinya iaitu guna nikmat pada tempat dia. Maka diharapkan berkekalan nikmat itu pada engkau kerana syukur itu pengikat bagi nikmat dan sebab bagi bertambahnya nyo nikmat. Kaedah dia asyukru As itu qaidul maujud wa saidul mafqud. Qaidul maujud wa saidul mafqud. Syukur-syukur ini qaidul maujud nak ikat benda yang ada dengan kita Nikmat gapo dia ne? Dan Soedul Mafku nak cari lagi benda yang tak ada dengan kita. Mudah-mudahan kalau kita bersyukur, nikmat tu kekal dengan kita dan ditambah lagi nikmat. Eh. Dan jangan engkau paling ke segala gerak dan dia engkau itu kepada maksiat. Supaya jangan ada engkau daripada mereka yang kafir akan nikmat. Kufu nikmat. Kufu tu sifat dia. Orang dia dipanggil Kafir. Tapi kafe sini kafe nikmat bukan kafe iktikad. Kafe iktikad kekal dalam neraka. Kafe nikmat ni masuk neraka juga. Ya, tetapi tidaklah kekal supaya kafe iktikad. Nah. Eh. Artinya tidak syukur akan dia. Maka sebab bagi ditinggalkan nikmat itu dan sebab bagi seksa yang bersangat teh hari mensaksikan atas mereka itu oleh segala lidah mereka. Segala tangan mereka dan segala kaki mereka dengan bagai yang ada mereka itu mengerjakan dia di dalam dunia pada segala kejahatan. Yau al yau manahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yasnaun. Um. Nah. nah, bima kanu yasna. Ha? Bima kanu yaksibun. Ha, bima kanu yaksibun. Pada hari, yakni hari kiamat. Pada hari itu, ya al yauman, yauman akhtimu ala afuhai. Kami kunci ke segala mulut-mulut. Mulut tak boleh kerja. Watukallimuna aidihim. Dan yang bercakap dengan kami katanya Allah Ta'ala adalah tangan dia kecil. Jadi saksi adalah kaki-kaki mereka dengan apa yang ia buat neh. Hmm. Dan ketahui olehmu bahawasanya memelihara segala anggota yang tujuh ini. Kita ngaji dah tujuh anggota ni. Ada orang beragama dengan kitab ni daripada awal fasa sampai fasa yang ni, fasa yang jaga tangan kaki ni. Ada usaha kodok? Neh. Kodok sudah ngaji balik-balik pulak kitab, pulak mari pulak, tak lah lagu tu. Setiap kali fasa cuba amalkan. Eh, berlatih lama-lama benda ni tak jadi berat bagi kita. Mudah untuk kita tinggalkan. Eh, jangan tunggu nanti tahal-tahal habis putih kita baru aku nak beramah. Beramah, so fasa so fasa so fasa habis soba kita beramah dah, habis kita sama sudah habis lama berako. Oh, ha ni nanti habis kita baru aku nak beramah. Taubat so lilo, So fasa tak beramah dah. Seribu pasar lagi-lagi nak cari pasar. Neh <tuh> Dia kata tujuh anggota ini daripada segala kejahatan dan memakainya pada segala kebaikan. Tiada sempurna keduanya melainkan dengan membersih akan rajanya. Raja anggota itu. Daripada segala perangai yang dicela seperti riak. Riak ni nak menunjuk-nunjuk. Biasa orang nak menunjuk kebaikan dia. Jari orang nak menunjuk maksiat. Biasa orang nak tunjuk dia nak menyatakan okay, kepada masyarakat dia ni orang baik. Dia sedekah, dia pun tunjuk cek besar itu. Ingat berapa? Pak Ria setengah sahaja. Cek besar itu, Kejut orang susah tu. Sama besar dengan pitu dia. Neh, rumah dia. Boleh Pak Ria ya. Sebuah salah gatung. Pokok gambar kelepuk-kelepar, kelepuk-kelepar lah ni. Lah ni budaya sedekah pukul gambar. Masuk aluh juga. Nah. Oh, oh, ni amanah orang pukul gambar. Allah malunya lah kita pelepuk-pelepa. Pelepuk-pelepa pulup je pukul gambar. neh? Oh, jadi, antara benda yang menghapus pahala, jangan pukul gambar kalau boleh. Kerana pukul gambar ini memang, memang kata bukti penyerahan kau gapur. Tetapi memalu orang yang menerima kadang-kadang. Ada orang tak suka gambar dia diedar ke gapo dia maka jangan biarlah kita kata kita ikhlas cuma nak pukul gambar tak ikhlas kita ikhlas tapi cara kita tidak ikhlas maka ikhlas biar hati dan cara lagu mana orang-orang dulu bersedekah jari senyak, senyak hati dia ikhlas dah cara kena ikhlas lagu mana susu dia ya tengok orang susah pocik-pocik gatis basikal pocik-pocik gatis teksi. pocik-pocik gatis beca Berti semaya. Dia pun sakut baju masuk tandas. Dia pun ambil peti lima ribu. Bubuh dalam poket. Tahu itu. Nah, ha. tu baru ikhlas. Kalau itu mari pakai baju tengok ada peti lima ribu. Tentu dah dia tak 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 tahu. Dah macam itu. Boleh peti lima ribu suka dia. Pergi cari rumah orang susah. Senyap-senyap. Nah, tengah malam. Letak berah. Letak gapo. Nah, ni. Macam-macam lah ni. Pukul gambar. Mari mana tak tahu idea atas langit pijak, mana mari. Kita nak buat kebajikan ni, betul lah nak mengajak orang supaya buat kebajikan, tetapi cara itu tak berapa comel. Cara tak ikhlas. Kita tak ke dari hati dia, kita mana tahu. Tetapi cara nampak. 14 kali pukul gambar je dah. Oh lah kelabu minta maaf, cik dah. Sekali pula. Oh pergi pula. Piku pokcik tu atas belakang, ha huh, nampak dah kita pergi pula. 4 kali pukul gambar benda ni dosa lebih banyak daripada pahala hak dia boleh. Nabi kata siapa dia yang bersedekah dengan apa dah? Kama sali safwatin, eh kama salis, asabat har wa bilum fatarakahu solda. Nah, ayat Quran kata. Orang yang bersedekah dengan cara lagu ni maka pahala dia seperti satu batu yang licin. Ada tumpuk pasir atas tu. Tu hai nak buat gambar ke. Kita buat amal kebajikan dengan cara tak ikhlas. Sekali pun hati ikhlas orang kata. Lah hati ikhlas mungkin kita tak tahu dari hati perut pun dia. Tapi cara nak buat supaya tak ikhlas seperti satu batu besar. Ada pasir di atas itu, maka marilah hujan. Wa bilun, mari hujan yang lebat. Fatarakahu soldah. Maka hujan tu menyebabkan batu tu menjadi licing tak ada sebutir habuk pun pasir. Nak kata pahala tu tak ada sebutir habuk. Dosa pula jadi. Nak mengaik ke orang susah. Nah. Oh orang susah kena ikut orang kaya lah. Nak munak dak piti aku. Mu kena ikutlah aku. Kawan ni terpaksa ikut nah. Maka perbuatan ni dosa lebih banyak daripada pahala. Kalau boleh pahala, kalau tak boleh dosa tertuduh. Nah. Maka budaya pukul gambar ni minta tolong, minta apung lah. Jangan do'a ma. Ni, lo ni supo orang gila-gila doh. Bukan supo gilo gila-gila, gila tu tu. Ni, memang gila doh pukul gambar. Goni pukul gambar. Program kebajikan pukul gambar. Jangan do'a ajar sangat lah. Takut jadi punuh kita. Nah, ni riuk. Dia panggil perbuatan tu. Hati orang tak tahu. Hati ni. Hmm dan takabu takabu takajering, takak takabu takalapu takak ikutlah bo lapu ni takabur rasa besar diri rasa dia hebat apabila rasa hebat rasa manusia lain tu hina kurang martabat daripada dia maka dia rasa dia mulia ya sebab tu dia pandai remeh kepada orang Orang kaya rasa takabur daripada orang miskin. Mu bukan hak aku. Mu nak saing dengan aku. Mu nak pitih aku. Mu kena ikut aku. Siapa dia kamu? Ha, lagu tu. Orang miskin tak dengan orang kaya ada juga. Dalam miskin tak kabur buat manggok. Nah, ada juga. Dalam orang miskin ajak mari ngaji fadu'ah ni tak asing Tak dengan Tuhan tu. Rasa besar. Nak suruh Tuhan gosok belakang kau mari. Tak cakap royak panggil mari mengaji. Tak mari duk takabur lagu tu. Nah, dolah miskin atas muka dunia takabur pula. Macam-macam manusia takabur ni tak syarat orang yang lebih saja. Orang yang kurang pun takabur juga. Nah. Dan dengki, deki ni orang tu rasa tak senang dengan nikmat yang orang lain perolehi. Saing kita ngaji pandai, kita rasa tak puas hati dengan dia. Kita rasa sikit kecewa sikit. Rasa tak puas hati. Rasa mmm, dia semacam. Ha, ah, itu dengki dia. Eh, tapi kalau kita rasa, eh, pandamu dia. Aku nak jadi pandai juga. Eh. eh nak berlatih, nak belajar biar jadi pandai. Tak apa tu. Tu dia panggil, eh, perlombok air sehat dia panggil. Eh, ah. mana kalau deki, kita nak suruh nikmat dia jadi ilah. Biar dia jadi bodoh agak sekali. Nah, eh, biar jadi miskin enggak sekali. Biar kejayaan dia utuh enggak sekali. Kita tengok orang kaya biar jadi miskin sekali. Doa biar nego dia tak laku. Orang ni ngaji pandai-pandai doa biar jadi bodoh. Keluarga kawan ni bahagia doa biar jadi derita. Ah ni dengki. Maka dengki ni bukan kadang-kadang menyebabkan perbuatan kita. Gisihi orang ni, gigi ni, ni dengki. Dengki ni biasa ya standard sama-sama dia. Kalau ustaz dengki sama-sama ustaz. Orang jual goreng pisah, sama-sama sesek jual goreng pisah. Deki sesek engineer, sama-sama engineer. Sesek loya, deki sama sesek loya. Jari kita dengar, Perdana Menteri dengki dengan penjual goreng pisah. Tak ada sebab dia tak ada lain dengan dia. Apa kepentingan yang nak deki dengan dia. Tak ada goreng pisah pun deki dengan tak ada, tak ada. Dia kena sama lain dia biasanya. Nah. Dan kiki. Kiki ni dua makna. Ada kiki tak dosa yakni kiki psi tu hok kiki gaji hok kiki kayu hok tu tak dosa. Kiki ni sifat yakni kedeku. Haji Bakhil bin Kedeku. Tak suruh kaya warak dan tasawuh tapi kalau kiki tak boleh jadi wali Tuhan. Hati dia ada masalah kedeku. Kedeku nah. Tu maksud dia kedeku. <coughs> kedekuk ni nak buat kebajikan malah tausih gua ni nah piti oh. susu dalam rumah tausih dia orang tahu pakai baju pun dengan tok kenali tok kenali tengok terkejut nah apa piti duk simpan nah tak buat kebajikan ketar takut eh nah. ha nah. ni kedekuk panggil makan jima ya Allah rabbi apa tasawuf tasawuf iblis lagu tu Neh. Orang tasawuf ni dia makan tak ada piti sungguh. Pakai baju susah sungguh. Yo, tak ada piti sungguh saya. Sebab tu saya. Dan saya tak terasa pun nak pakai baju. Ni pakai baju tapi kalau orang wih harta oh susah-susah ya. Kita orang miskin masuk dalam rumah orang kaya kita kata dunia kuat we dong orang ni deh. Harta banyaknya lah. Orang lain kalau pergi dunia kita kata dunia salah. Cerita kita. Tak apalah dunia ni tak apa hamba wui kedai mula pitih oh 8 juta Allah susah-susah ya ha oh, kok boleh dia tak, tak dunia lalu nah ha ni perangan huduh juga mulut manusia hati manusia tengok orang boleh nikmat nak marah boleh ke dia senyap senyapnya pergi tu kedekut mang dikehendaki dengan rajanya itu ia itu hati wallahu alam hati nah Hati ni raja dalam anggota tubuh kita. Sani pengarah kata suruh jaga hati. Eh jaga anggota. Anggota ni sekalipun dalam kita ada sebut tapi dia tak boleh jaga anggota ni. Sebab apa tak boleh jaga dia? Sebab dia ada boh dia. Tak so duk berkahlah tangan, ambo nak jaga tangan eh? supaya tak mencuri. Berikat tangan. Dole juga. Raja dia demo lepas kau demo jaga juga. Tak jaga sudah. Tangan tu dia akan buat guano-guano. Pisuh tangan dia supaya cabut pergi curi pula. Maka kita kena pegang kepala dia. Kena pegang raja dia. Maka raja ni yang paling penting sekali kerana dia yang mengarahkan semua anggota. Dia paling penting sekali. Katanya, Imeh Rosali, dalam anggota kita ni, tak perlu jaga orang lain kecuali hati saja. Dia kita jaga hati, Tangan kaki akan ikut jadi baik. Otomatik. Tapi kalau hati tak baik. Hmm, pakarlah jubah, pakar serbaik, pakar bergapa. Maka akan jadi jahat juga. Tapi kalau hati baik. Hmm, pakar nampak macam biasa orang okay, kapu. Tapi hati tak pernah buat kena. Tangan tak pernah buat kena. Ha, jadi hati nombor satu. Maka nak jaga anggota hok tujuh saat ini. Eh, yang semangat doh, nak amal saat ini. No amamato no amaga pu hati tu tak, tak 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 tiaga. Oh dale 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 dale. Hak ni hak arah sebenarnya. Raja dia ni hati nah. Kitab yang kedua pada menyatakan kalbu artinya jatuh. Bukan hati. Eh, jantung maksud dia tu pak kata eh, terjemah yang tepat. Kalbu ni makna jantung. Gini, jantung. Bukit hati jantung. Bentuk dia macam sonu bari. Ni jantung ni. Tepat pun darah tu serup. Serup, serup. Sebab tu orang zikir je kok jantung. Jantung panggil ni. Hati tu lembek macam darah gitu dia. Ha ni jantung panggil. <coughs> Kalbu ni maknanya hat jantung. Nama buah hati jantungku. Ha jantung jantung maknanya. Bukan jantung pisah. Ni. Dan padanya sepuluh bak. Sepuluh bak dalam bak hati saja. Maka kalau dia hati molek, insya Allah anggota yang tujuh tu akan jadi molek. Nah, jaga hati sungguh-sungguh. Sebab itulah ulama-ulama sufi beri zikir kepada hati kerana tu makannya dia. Apabila dia kita beri vitamin sehat molek, maka dia akan membesar, mengarah, bergerak, berfikir, benda molek-molek saja. Dan padanya sepuluh bak yang mengandung akhir okay, sifat kecela yang sepuluh. Sifat cela yang sepuluh. Ketahui olehmu bahawa senya kalbu itu ada baginya dua makna. Kalbu-kalbu itu ada dua makna dan dua benda. Nah, Pertama. Orang kata jatuh-jatuh ke apa? Dipanggil kalbu jasmaniyun. Nah, Kalbu bangsa jisim, bangsa jasmani, bangsa betoko, bangsa ne, atau jasmani panggil jisim ni jasmani. Iaitu daging. Ia masuk dalam kategori daging, darah yang ditaruh di dalam dada sebelah kiri. Tu tepat dia. Ha ni dipanggil kalbu jasmani. Kalbu jasmani ni kambing ada, kuba ada, Bering pun ada, aiye aiye bapok semua ada belako hak jantung baso jasmani jisingnya yang menyerupai ia akan jatuh pisah nampak serupa jatuh pisah lagu tu tu betul dia lah kan? dan ia itu daging yang tertentu di dalamnya ada lubang ada lubang darah naik turun naik dan di dalam lubang itu ada darah yang hitam. Ni darah hitam dia panggil. Istana iblis duk situ. Pas nak buai boleh tak? Gi di hospital, doktor cutera operik oh, sebelah bawah jatuh hamba tu, tepat markah iblis tu. Cutera oh, doktor seduk buai, takut ada iblis situ. Ni ha. Oh ni bon, jasmani ni darah hitam situ. Ada kata tepat sarai iblis lah apa dia macam-macam eh. Hmm. Yang kedua kalb kalb juga dipanggil kolbung rohaniun. nah kalbu bangsa ruh kerana manusia tubuh dia ada dua tubuh jasmani ada hati dia ada jantung dia tubuh rohani ruh dia juga ada hati bagi ruh dia seolah-olah ruh ni badan dan ada jantung dia. Sebagaimana jasmani tubuh kita ada jantung. Ada orang kata rohani itu semua tu. tu. Kalbu pun dipanggil, Ruh pun dipanggil, akal pun dipanggil, latifah rabbaniyah pun dipanggil, macam-macam nama. Hak penting benda dalam benda maknawi. Maka itulah hakikat diri kita yang merasai ruh yang belajar ruh sebenarnya yang mendengar roh, roh semua. Yang jahat roh. Jasad ni tidak jahat. Roh tu jahat. Nah. Iaitu apa dia? Kalbu rohani ni suatu yang halus. Ya bukan sifat dah. Ulama kata dia itu jismun latif pun. Ha. benda yang lembut yang bukan bangsa jirim. Jirim juga tapi benda lembut. Ada kata dak dia roh ini adalah sifat. Ya beza sifat dengan jering. nah. Eh? ini, roh boleh duduk sendiri tanpa jasad, ya. Maka ciri-ciri ini adalah ciri-ciri jismun, jisim. Setiap benda yang boleh duduk dengan sendiri dipanggil jisim. Roh boleh duduk sendiri, ya. Dan dia apabila hancur jasad roh duduk sendiri. Kau perlu tupai pada seming. Tapi kalau roh tu sifat, dia perlu menumpai pada satu benda. Eh, sekali ada pendapat kata ruh itu jauha mujarrad yang ada ciri-ciri sifat dan ciri-ciri jirim. Ciri-ciri sifat dia boleh masuk ke dalam tubuh, boleh menyerap masuk. Ciri-ciri jirim kalau dia keluar daripada jirim dia boleh hidup juga. Ada kata dia jirim, ada kata dia sifat. Bagi pendapat kata dia sifat berarti apabila jasad ini hancur, ruh ni hilang. Tak ada. Sebab dia dia bukan tak boleh duduk sendiri. Dia akan hilang apabila hilang tempat dia. Ada kata dak dia berpisah. Itu pendapat muktamar jismul latifun roh apabila keluar dia sendiri terasing daripada jasad. Eh. Suatu yang halus yang mengetahui ha dia supanya hendak tahu selama ini. Dan yang mengena, oh dia mengena bukan jasad mengena. Roh yang mengena dan yang mendapat yang mendapat gapo dia maklum mak mengetahui melihat ruh sebenarnya daripada manusia dan ia hakikat manusia nah sebelum manusia ini dimasukkan ke kepada pakaian jasad ni pakaian kulit ni nah maka kita itu adalah ruh tu benda dalamnya kita Maka manusia apabila terdiri daripada jasad dan roh, maka kena jaga dua-dua. Jasad kena jaga, ya. Roh kena jaga, ya. Dua-dua kena jaga berlaku. Nah. Eh. Dan ia juga dihadapkan kepadanya perkataan. Eh. Misalnya kita panggil saing kita. Karing, mari. Kita panggil gapo benar. Panggil jasad kau panggil dia. Panggil dia tetapi dia memakai pakaian tubuh tu. Ni. Oh. Dalil dia apabila dia mati orang tak panggil dah. Mari panggil jasad eh dah apa? Panggil roh. Dengan roh lah kita kecek dia mendengar Dan ia jua yang disuruh dan yang dilarang. Al-Quran turun Nabi Muhammad mari Allah Taala perintah suruh buat kepada roh. Kerana jasad apabila mati tak ada hukum syarak dah, tak ada suruh semaya dah, kalau perintah tu masih ada, jasa ada, kena perintah tak boleh. Tak bergerak, tak bergapa. Dan ada baginya sangkut pauk dengan kolbun jasa. Sekalipun dia tu benda asing, tetapi ada kaitan dengan kolbun jasmani ni. Kolbun jasmani. Berarti, kalau kita nak bunuh seseorang, kita tikir jatuh dia, mati dia. Ha, ah, macam seolah ada kaitan. Macam akar juga. Akar ni, dia benda bukan jasad benda di luar daripada jasad tapi kalau kita nak rosak dia kita katak kepala dia rosak akar dia apa apa ani hubungan hubungnya dia bukan diri dia sebenarnya tetapi hubungnya kalau kita gak oh ni lube channel dia kalau rosak dia tak boleh sambung gitu saja dan sesungguhnya tercengeng kebanyakan akal manusia pada mengetahui sangkut paut antara keduanya antara ruh dengan jasa. Manusia tak boleh nak fikir. Kuli ruh min amri rabbi. Kata ke ruh itu daripada amar rabbi urusnya Tuhan. Tak usah nak carilah. Ne, tak perlu tahu. Kerana dia merupakan resia Tuhan. Nah, ha. ada orang cari. Ada orang tak cari. Masing-masing lah. Kerana persangkutan keduanya menyerupai Ake persangkut te arok dan jising atas pendapat. Ada kata seperti pokok dengan air. Air jising. Pokok jising. Gua no air tu boleh menyerap masuk dalam pokok tu. Ah ha, ada kata lagu tu. Ada kata dok ruh dia ya dok luar. Bukan dok dalam jasad. Ada kata dok ruh dok dalam jasad. Maka perbahasa ni ulama khilaf. Ada kata arak dengan jiring. Arak tu ruh, jising tu tubuh. Nah, maka arak menumpah pada jisim. Ruh menumpah pada jasad. Ni khilaf ulama saja benda perbahasan ulama. Nah, hok hmm. mana-mana pun boleh berlaku. Atau persangkutan yang memakai perkakah dengan perkakah. Nah, orang pakai baju, orang pakai gapo. Ah, ha? supo dia dengan kakah baju dia. Eh, nah. kita menulis <coughs> kakah kita guna pen. Bukan pen menulis kita menulis. <coughs> Itu maksud dia. <coughs> Dan apabila disebut ke akal jantung dalam kitab ini, maka yang dikehendaki makna yang kedua. Gapo dia? Jantung rohani bukan jantung jasmani. Sebab jantung jasmani tak ada mukallah. Tak ada perintah, tak ada larangan. Jadi kita tak boleh kecek benda yang tak ada perintah, tak ada larangan. Maka yang diperintah, yang disuruh, yang disuruh menjadi baik gapo Adalah kolbong rohani dipanggil. Dan ialah yang dikendaki dengan firman Allah Ta'ala. Kulir min amri rabbi. Artinya bersabda oleh muhaya Rasulullah. Bermula ruh itu daripada pekerjaan eh, Tuhanku. Tak tahu urusnya suruh Tuhan. Ada kata amri rabbi ni maknanya perintah Tuhan. Katakan ruh itu hanyalah perint daripada perintah Tuhan. Tidak boleh perintah Tuhan. Sebenarnya, ruh ni tak ada. Lepas kita tu kita gerak arah daripada Tuhan. Tu sahaja yang menggerak kita. Tu yang Tu amri Rabbi, amar daripada Tuhan. Tuhan suruh bang jadi bang. Tuhan suruh gerak jadi gerak. Tu amar. Ada benda dak dalam tu? Tak ada benda dalam pun. Ada kata amar Rabbi. Nah. Banyaklah perbahasan mengenai ruh. Nah. Ada Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ada tulis kitab mengenai ar-ruh. Nah, macam-macam perbahasan. Pendeknya, kolbong dan roh dan nafas ketiga-tiganya satu makna. Kolbong, roh dan nafsu itu ketiga-tiganya satu makna. Ia ini benda yang berada dengan jasad. Sama ada dia berada di dalam, di luar, tapi dia ada hubung kait. Kolbong, hati, roh, nafsu. Jangan ikut nafsu sangat. Apa nak ikut kamu dia? Buai agak nafsu daripada diri. Matilah ambo buai nafsu. Diri ambo hakikat diri ambo. Tak ada tinggal jasad saja, tak ada apa. Eh. manusia apabila jadi jahat dipanggil ikut nafsu. Manusia apabila berfikir dipanggil guna akal. Manusia apabila merasai, menjiwai, guna roh. Benda sama, benda sama. Supo okay, seorang pakai baju polis, pakai serba, pakai jubah, pakai sadak atas belakang. Orang okay, itu lo ya. Tetapi orang ya, ni apabila pakai baju polis dipanggil polis. Ore oh, tuloi ya. Pakai serban, pakai jubah panggil tu imeh. Pakai sada atas lelaki pagi nak gi noreh, nak gi minyak, leh. Ah gitu. Pada salah satu daripada segala makna ketiga-tiganya berkata akan dia oleh Hujatul Islamul Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumiddin. Kemudian lazim ke olehmu memelihara jantung.